opini di luar. Bukan juga di luar. Hah? Bukan juga. Gue opini di luar. Kapan opini? Ada sendiri tadi dinding. Dinding warna. Oh, make foto video mantan tadi. Putar dikit. Iya, Bapak. Kita garnish mat lagana. Ubar chocolate cake bana tuh, kirim dal dikit bas. Buat cake garnish foto bas. Bas. Garnish apa kan ada? Oke, Kau nak kaki mana tu? Kau nak? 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 Kau nak?